tuntutan dan desaan supaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tidak dikuasai pengaruh politik harus dipercepatkan. Pengerusi Gabungan Bertindak Malaysia GBM, Badli Shah Syam Baharin berkata, sudah tiba masanya untuk SPRM bebas daripada penguasaan ahli politik dan diletakkan di bawah penguasaan Parlimen. Menurutnya, pelaksanaan itu dilihat sangat penting bagi memastikan kebebasan dan ketelusan institusi Suruhanjaya itu dapat diimplementasikan sepenuhnya. Tuntutan agar SPRM dan Jabatan Peguam Negara AG bebas daripada pengaruh politik telah digerakkan oleh pasukan rasuah Boosters pada 11 September lalu menerusi pelancaran kempen politik Tanda Pagar Malaysia Tanpa Rasuah.